Assalamualaikum, dan hari ini saya Muhammad Zul Aziz akan menerangkan bagaimana untuk mengira PSM calculation untuk branch A, branch B dan branch C. Okay, first saya akan kira branch A, subnetting for LAN A1. Network address yang dikasih ialah 172.20.16.0. Dia menggunakan 500 host. Jadi yang paling dekat dengan 500 host ni ialah 2/9. Jadi kita ambil 2/9. Customer subnet mask dia sama dengan 255.255.254.20. Custom subnet mask ni berdasarkan slash yang digunakan. Dia menggunakan slash 23. Lepas tu number of valid host ni, number of valid host ni sama seperti di atas, 2/9 tolak 2, jadi dapat 2106. Number of subnet ni 2/7 sama 128. Tu range dia ni 256 tolak 254, kita akan dapat 2. Dan ni jumlah memang formula dia ni tolak dengan tu. Lepas tu yang ini addressing scheme dia. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Afi bin Zainul. Nombor kad matrik 01 DDT 19F1136. Saya akan terangkan part config. Okay, yang pertama kita kena susun dulu device yang ada dekat ni. Kita akan pakai ni. Lepas tu untuk kita sambungkan dia punya laptop ni kepada access point, tekan ni masuk pada physical ni. Lepas tu kita turn off dulu dia punya ni, power off dulu. Kita drag ni dari sini. Kita pakai WPC301 ni untuk wireless. Lepas tu kita on balik. Buat dekat laptop yang satu lagi ni macam ni juga. Kita off dulu. Lepas tu drag ni keluar. Pakai WPC300N untuk wireless. Okay, dia dah sambung. Okay, untuk seterusnya kita kena sambungkan wire console dari PC ke router gunakan kabel console. Lepas kita masuk ke desktop, terminal, klik OK. Lepas tu kita just masukkan enable config T ataupun configure terminal. Config tu sebagai dia punya shortcut. Lepas tu interface S0/0/0 ataupun dia punya shortcut ANT. So kita masukkan IP address 172.50.16.2 space, masukkan dia punya subnet mask 255.255.255.252. Enter. Lepas tu kita masukkan no shut. Enter. Lepas tu kita easy. Kita akan masukkan dia punya interface kedua, ANT G0/0. Lepas tu kita masukkan IP address dia. IP address dia 172. Dan masukkan dia punya subnet mask 255.255.254.0 dan masukkan no shut. Enter dan exit. Lepas tu kita akan masukkan interface ketiga, ANT G0/1. Enter, masukkan dia punya IP address 172.20.18.1.
dan dia punya subnet mask 255.255.255.0. Enter. Lepas tu kita masukkan no shard, lepas tu exit. Lepas tu kita ke int seterusnya, interface ke seterusnya, int g0/2, IP address dia 172 dot 20 dot 19.1 dan masuk ke dalam subnet mask 255.255.255.128. Enter dan masukkan no shard. Lepas tu exit. Lepas tu seterusnya kita akan masukkan IP address. Dia punya IP address untuk ni 172.20.16.10 dan dia punya subnet mask 255.255.254. Dia punya default gateway 172.16.1 dan masukkan dia punya DNS server 172.70.16.2. So masukkan untuk PC seterusnya, masukkan IP configuration 172.20.16.11 dia punya IP address, masukkan subnet mask 255.255.254.0 dan dia punya default gateway 172.20.16.1 dan dia punya DNS server 172.70.16.2. IP address seterusnya 172.20.18.10. Subnet mask dia 255.255.255.0. Default gateway 172.20.18.1 DNS server 172.70.16.2. Dia punya DNS server ni dia dah bagi tahu dalam soalan, so kita kena ikutkan dia punya DNS server tu, sebab tu dia sama je. So untuk PC seterusnya address dia 172.20.18.11. Subnet mask dia 255.255.255.0. Dia punya default gateway 172.20.18.1. Dia punya DNS server 172.70.16.2. IP address seterusnya 172.20.19.10. Dia punya subnet mask
255.255.255.128 diforward way 172.20.19.1 dan dia punya DNS server sama je 172.70.16.2. Lepas tu untuk dia punya seterusnya ni 172.20.19.11 dia punya subnet mask 255.255.255.128 sama dengan PC tadi. Dia punya default gateway 172.20.19.1 dan DNS server dia 172.70.16.2. Ya, okey, untuk branch B ni kita buat sama je step dengan yang branch A tadi. Sambungkan dia punya line console dia tu, kabel console tu. Okay, selanjutnya kita akan ke branch C, sambungkan menggunakan kabel console dari router ke laptop, tekan klik laptop, desktop dan masuk ke terminal. Klik OK. Lepas tu gunakan enable config T. Lepas tu masukkan hostname branch C, NTS0/1/0, IP address 172.70.16.2 dan dia punya subnet mask 255.255.255.252. Lepas masukkan no shard dan exit. Okey, seterusnya kita akan buat untuk dia punya masukkan dia punya IP address untuk server. IP address dia 172.40.16.2 dan dia punya subnet mask 255.255.255.0. Dia punya default gateway 172.40.16.1 dan dia punya DNS server sama je dengan yang lain 172.70.70.16.2. Lepas kita akan checkkan dia punya DHCP. Okay, kita akan masukkan dia punya default gateway sama je dengan yang tadi 172.40.16.1 dan dia punya DNS server 172.70.16.2 dan dia punya start IP address 172.40.16.10 dan save. Dan savekan dia. Okay. Lepas tu onkan DHCP tu untuk dia punya yang lain untuk dapatkan IP address. Gunakan dengan smartphone dulu. Okay. Ni tak ada lagi dia punya IP address. Tekan static, tekan DHCP balik untuk di request balik IP address. Okay, dah jadi dia punya tu. Okay, buat benda sama dekat yang lain juga. Static, lepas tu DHCP.
Lepas tu kita akan setkan dekat access point kat port 1. Kita akan masukkan SSID dia sebagai DFC20143 dan tekan kepada WPA2 PSK pass phrase dan masukkan DFC20143 juga. Dia bunyi macam password lah untuk device lain nak connectkan dengan access point ni. So contohnya macam kita masukkan dekat smartphone, tekan pada wireless. Lepas tu dekat SSID kita akan masukkan DFC20143 sama juga dengan yang tadi WPA tu. Masukkan DFC20143. Okay, buat ini sama juga. Masukkan DFC20143. Benda ni untuk sambungkan device ni dengan access point tu. 143. Okay, tengok smartphone sudah macam ni. Untuk laptop dia kita masukkan situ. Okay, refresh dan klik situ, tekan connect dan masukkan DFC20143 dia punya password. Okay, connect. Buat macam sama, PC wireless connect. Lepas tu refresh, masukkan okay, dia punya key DFC20143. Suddenly piece yourself back together now. What's your vision? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ikram Asran. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara untuk verify connection. Okay, first kita buka file dia dulu. Okay, lepas tu kita pergi ke PC. Lepas tu kita pergi ke tengok kepada branch A. Kita tengok pada PCA 1. Buka PCA 1, kita buka dia command prompt. Lepas tu kita typekan dia punya ping, iaitu ping untuk PCA 2. So kita akan ping dia punya IP address untuk PCA 2 172.20.16.11. Okey, lepas tu kita tekan enter. Okey, lepas tu dia akan menunjukkan ping 32 data. Okey, dia akan menghantar 4. Kita pun akan menerimanya 4. So loss dia kosong. Maksudnya verify kita ni berjaya lah. Okey, kita pergi kepada branch B pula. Kita tengok dia punya untuk PCB 1. Kita buka sama seperti tadi, pergi pada desktop. Kita tekan command prompt. Okey, lepas tu kita type ping IP address untuk PCB 2. Okey, dia punya address dia 172.20.30.16.11. Maafkan saya. Okey, lepas tu sama juga seperti tadi, dia akan menghantar 32 bit of data. So kita yang dihantar 4, yang diterima pun 4. So maksudnya connection kita ni menjadi dan tiada apa-apa masalah. Okay, kita pergi kepada PC B1 pula, branch C pula. Okey, so kita tekan pada laptop C1 punya command prompt. Kita sama juga seperti tadi, ping 172.16.13, iaitu IP address untuk laptop C2. So dia sama juga akan mengeluarkan yang ditunjukkan oleh branch A dan branch B. Sekian, terima kasih.